Alright, inilah perlawanan pertama kita guys. Mak, eh, nombor 8 barat mana ni? Netherlands. Dah. Malas saya tengok guys. Netherlands punya. Astaga, dia flicker bodoh. Wey! Wey. Astagfirullahalazim. Sumpahlah bapak Muhammad. Wey! Kau ya. Dah buat berkali-kali ya, dah mari. Kenapa aku je yang kena? Kucing aku, lamp shot aku, bapa apa salah aku hari ni? Alright guys, inilah konten kita pada malam ni guys. Kita akan main level 6 MCL Final of Asia B. Jadi marilah kita cuba nasib malam ni geng. Moga-moga champion lah eh. Ruba dia kata dia tak pernah merasa MCL Final ni guys. Dia punya ni border tu. Jadi let's go lah kita cari public satu. Gas. Nama tim baru ni dah. Chiju XMLT. Ukasha Senrus, baik. Nangis ID, okay, baik. Boleh kot. Ya ampun, macam kenal je Puff, gambar-gambar. Tapi tak apa, gambar enemy. Kayak tengok guys, first game dah ke bulan lah. Okay, tak ada. Aku takkan membuat kesilapan. Kalau tak buat salah, takkan kalah. Baik. Kenapa jumpa nangis ID ni? Sekejap. Dah guys, kita berasak lah guys eh. Ni first game kita guys. Ketudahannya ke bulan. Okay, bang. Okay, memang. Oi, ya Allah, seram. Main. Kau main je. Boleh, boleh, boleh. Tiga pelik kan merubah. Tetista, benda boleh hantar sini sikit-sikit. Macam mana dia tahu kita sebut cari ini, Pak? Nampak. Dia stop stream ke ni? Nampak. Alright, inilah perlawanan pertama kita, guys. Mak, eh, nombor 8 barat mana ni? Netherlands. Dah. Malas saya tengok, guys. Netherlands punya. Mula yang tak kena. Tak terjawab lagi. Tak tahu. Dua-dua coklat. Salah. Habis tu Ubi diam-diam berisi. Aku kau diam-diam aku suka. Mami. Itu baru dekat lain. Aduh. Geng, geng, geng! Rusuh, cok! Eh, aku terlepas tu minion kau? Ya, yeah, tu aku terlepas tu minion tu, geng. Oh, tak. Ya, yeah, bodoh betul. Dia punya minion kena tahan tau. Siapa? Siapa? Nek bunuh anjing. Aduh, tak boleh. Nek, jangan mati, Nek. Biasa ping aku macam ni, eh. Biasa lah. Dia tak bagi aku curi bang. Tu dah tu. Eh, balik lu. Ian. Dia tak bagi sini. Dia flick. Popol dah flick. Nah, nah, no flame shot, man. Nah, nah, no flame shot. Aku jadi babi. Aku jadi babi. Aku jadi babi. Sabar, sabar, sabar. Tunggu aku dah flick. Back, man, back, man, back, man. Tunggu aku jap. Tunggu sabar saya level 4 dulu. Saya sebut dah nanti eh. Boleh, boleh settle. Saya sebut dah nanti. Aku tak bagi, saya sebut dah atas ni. Tapi saya belum level 4. Sikit, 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 sikit. Dia ingat saya nak masuk leaker eh. Aku dapat jangka dulu. Dah dapat tu. Mari ikut aku kan? Ni nama dia guys. Public Hyper Public Carriers. Banyak. Mantap Brume, mati Brume. Kau asal pergi lagi bro. Dah dapat satu balik bro. Aku betul. Oh itu Xbox. Eh Bani, bunuh dia Bani. Dia tak ada flick ke tu? Okay, kau boleh teleport dengan aku ni man. Jom. Haa, terdekat. Bawa-bawa, bawa-bawa. Aduh, boleh peluk. Takutlah macam begini.
Bubar, bubar. Kita sambung kacau, kacau bang. Oh, dia ambil bang. Dia ambil bang. Sambung kacau. Kacau dulu bang, kacau dulu. Papa orang. Aku ingat nak sambung roti top pula meh. Ah, dia dah kuning eh. Lunuk dah kuning eh. Baik. Aku dah pun kuning ni. Masuk, orang masuk. Menangkan ni. Masuk, orang masuk. Aku tank. Apa? Aku tank. Sorry bang. Mantap. Eh okey tu, aku bukannya hyper pun. Oh, kau bukan hyper. Aku main hyper dengan siapa je. Public hyper gila. Wala weh. Ba ping macam anjing. Ah, tu bunuh tu, main. Eh, bunuh kau balik dulu. Aku nak ya. Balik. Ping aku merah. Ya. Protok tak mati. Dulu ridu bani. Santai. Merah lagi. Sampai nak dekat. Tembai je dekat situ. Dia kan menampir. Allah, ya takku. Kalau barat ni tak buat hal, kita dapat akil lagi. Dorang-dorang dia lalu. Betul lah Mary. Dah balik lagi. Bubar. Kita balik dulu, guys. Bubar-bubar, siap, bang. Berat 286. Santai-santai. We carry you. Dia dah hati eh sebab. Masih sekejap aku tukar data pula. Astaga, dia flicker bodoh. Tak apa, tak apa. Rubah datang, rubah datang boleh. Rubah. Tunggu rubah baru kita attack. Bergurau, bergurau. Ah! Oh! Dia tak ada flameshot. Sebaik dia ada flameshot aku tadi. Ada juga lah. Nanti tu agak mati, guys. Mama, barat ni. Hui. Tiga melawan. Nak. Barat carry us lah, siap. Barat carry us. Bro, tu MMR dia lah, bro. 3-4-5-0 ke? Apa season ni main barat ni? Betul Selina aku. Barat only. Lepas tu kau tengok betapa bagusnya dia main objective gaming. Kau apa lagi alti pula tu. Hei, nak mati. Mati. Bah, ni kalau dia tembak tu. Lepak. Jauh sangat daripada enemy tu, gila. Itulah tu. Paket diorang takkan expect kita teleport lah. Memang dia expect lah, gila. Dah tahu. Bubar ni boleh tahan berani mati kak. Ping macam ni lah. Aku koyak kak. Pal! Woi. Astagfirullahalazim. Sumpah lah. Bapak lah. Muhammad! Woi! Dia don't teleport. Cik. Buat dulu. Angin ada teleport. Oh, lama. Teleport jom. Bawah. Nak tunggu lot masuk dulu ke mana? Tak. Tak ya. Kita ikut minion bawah ni pun boleh gak. Nana dah ulti. Dah flame shot. Ini memang ngambang. Ya aku tak puas hati sekarang apa lah aku yang tak ada damage tower tu. Aduh hai. Nana dah tak ada passive tau. Ni tu nak dah flicker. Oh dia dah mati, bubarlah dia. Jom. Ulti aku 12 saat. Nana dah ulti. Ipa. Agak dia sakit tu. Aku hilang. Sini, Pa. Pa, sini, Pa.
Pas sini, sini. Anak, aku low. Aku low gila, tak ada altil. Kau memang suka tengok kawan-kawan kau mati eh? Ha? Ha, suka tengok kawan-kawan kau mati eh? Ni spesies Muhammad dekat ni campak aku mati ni. Tertekan bah, sorry. Tak clear dulu pun tak apa bah ni. Nak bagi minion tu banyak-banyak sekali. Jangan, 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 jangan. Kantoi lah kalau aku masuk, korang masuk dalam bush memang kantoi lah. Dah buat berkali-kali lah, dah mari. Sekejap, ini. Okay, sekarang. Assemble. Kenapa aku je yang kena ah? Kucing aku. Lame shot aku, bapak apa salah aku hari ni? Barat tu bapak kau. Eh, lapan sat, lapan sat. Konsil aku lapan sat. Okay, okay, okay. Bini yang bawah tu datang tu. Pak, lepak jap, jangan kick. Aduh. Dah keliru. Eh, barat FK. Tak, tak. Dia nak ambil stack. Dia ambil stack. Meh, jap meh. Astaga. Opo dah halti lah. Mari gas, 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 gas. Bani. Ya, ampun. Nah, nah, no pity. Oh, ini apa bodoh ni? Tak payah, dulu. Wuih, hampir mati bodoh guys. Aku tengok Bani tu datang fika kan. Aku dah tak fokus lah, gila. Sampai fika masuk bulatan. Ya ampun. Okay, lot, lot, lot. Sebaik lupa hampir mati siap kita dua. Lunok tu dengan flika lagi. Ini ke tu? Kenapa? Kita kena dapatkan bawah lah sebelum melot. Memang nak tak? Jom pas kali. Seorang kena tolak. Ada buff belum? Eh, kalau kau pakai buff, kau teleport tambah lagi 1 meter. Cuba. Ya, aku terlajukan mid lah. Tak mak. Cepat nak, nak, nak. Eh, tak pun kau ambil lah. Kau ambil, kau ambil, kau ambil, kau ambil, kau ambil. Ha, jom. Bawa, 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 bawa. Eh, tak lupa kuasa bukan bawah lah, Pak. Mid doh, mid. Ah, Lunok dah healthy lah. Sini, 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 sini. Wah, kenduri. Surprise, pada-pada. Pada-pada. Ha, kau baru kau tahu. Kita tahu lah, guys, sebelum benda bukan muka jadi. Balik, kita tak ambil rasa bani tu. Yeay, dah menang dah, guys. First match. Barat carry us lah siap guys. Simbol people. Aduh guys. Mari kita meneruskan perjuangan kita yang seterusnya. Mudah-mudahan champion kita malam ni guys eh. Ni baru.